guys, welcome back to my YouTube channel HR Vlog. Ya, yeah, cantik tak? Cantik tak baju HR Vlog? Tengok ni, baju HR Vlog. So guys, so sorry guys, Hanis dah lama sangat dah tak buat content. Last maybe tahun lepas kan. So yeah, today I want to eat oyster. Yeah, oyster. So I need beli 1 kilo oyster ni. Murah tau guys, harga dia RM20 1 kilo. So isi dia ada dalam 12 ketul macam tu lah. So I need tak makan semua. I need makan beberapa oyster je, just nak rasa. Sebab selalu kan ramai kan, sekarang ramai orang makan oyster ni, tak tahulah sedap ke tak. Sebab Anis first time, memang first time nak rasa. So maybe Anis tak tahu sama ada Anis boleh masuk ataupun tak makan benda lah ni. So Anis nak, tak maaf lah kalau Anis tak boleh nak apa cakap, nak telan. Macam mana nak buka eh? Sebab tengok ada orang tu, macam susah jugalah nak buka benda lah. Dia tu dia guna pisau nak tengok. So Anis guna macam dia nak buka. Kalau Anis termuntah ke apa, Anis minta maaf. Sebab tak tahu boleh masuk ke tak. Nak rasa kan, menggedik nak rasa. Okay guys, alhamdulillah dah terbuka satu ni. Oh ya. Ya Allah, my god. Tengok ni guys. Look at this. Ya Allah. Nervous sebenarnya nak makan ni. Oh, comel je, kecil je. Cengkeran dia je nampak besar kan. Oyster tiram. Melayu dia tiram kan. So Anis tengok ada orang tu makan, dia kata pakai lemon kan. So kita peralah banyak sikit sebab Anis takut hanyi. Ya Allah, risau ni ni semua. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, tak boleh masuk. Sorry. Oh. Ya Allah, macam mana orang boleh makan eh? Dia hanyir tau. Memang rasa macam apa orang cakap, seafood mentah. Kalau tak boleh lah. Anis rasa Anis kena kukus kot. Nanti dia masak kan. Oh tak boleh, macam mana weh orang makan fresh. Anis sebenarnya tak suka sangat tau makan seafood macam ni. Sedangkan macam kerang pun Anis tak makan sebab Anis geli. Tapi ni ya, tapi lawa lah dalam dia kan. Nampak tak? Korang nampak? Oh macam mak. Sorry kan. Aduh ya. Macam mana aku nak makan ni? Sekejap, okay Anis
buka dulu. Bau. Dia cengkerang. Dia buat cengkerang ni macam batu. Keras. Macam batu. Dia kalau dah dekat suhu bilik lama sikit, dia akan terbuka senang. Ni Atia ni akan kukus bagi dia masak sebab tak boleh lah. Kan. Sebab ni suka tau tengok konten-konten orang makan benda lah ni kan. Tapi Ani sendiri tak nak masuk. Oh guys, ni susah nak buka tadi ni. Apa tak? Okay, ada 6. Okay, konten hari ni membuka tiram. Aduh. Bagi korang yang pernah makan oyster ni mentah-mentah macam ni, komen kat bawah, sedap ke tak? Macam mana cara korang makan? Kau cara ni salah. Tapi Ani tengok selalu orang makan dengan lemon. Tapi Ani tak ada masuk. Sebab Ani pun bukan penggemar, apa orang cakap, kerang. Kerang pun Ani tak makan sangat. Tapi kalau kerang yang macam bakar tu kan, dia bakar tu Anis boleh lah sikit. Ni mentah sangat. So tak boleh nak masuk. Bukan sahaja ya, memang korang kena rasa sendiri lah. Dia punya hanyi tu buat rasa nak mentah. Tapi kalau yang boleh makan macam ni kan, Anis macam okay, dekat korang memang wow. Okay, dah buka dah semua. Let's go, kita apa orang cakap, kukus. Kita kukus. Guys, so Anis dah kukus oysternya. Tak tahulah, sebab tadi kan Anis makan yang mentah-mentah kan, Anis tak boleh masuk, tak boleh nak telan. So ni dah perah lemon, and then nak cicah dengan sos cili. Harapnya boleh masuk dan sedap lah ya. Bismillah. Apa dah? Okay, not bad. Tak lagi. Sen. Asam. Nak menangis makan ni. Boleh masuk. Masuk. Okay guys, sorry. I memang betul-betul tak boleh nak, tak boleh nak telan benda ni kan. Walaupun dah kukus sekalipun, tekan ni tak boleh terhiba. So Anis ya, tadi Anis baru makan satu yang mentah. And then yang kukus ni, Ani makan dua je. So ni ada lagi ni. Mungkin Ani akan bagi orang lain makan. Sebab Ani tak boleh nak masuk. Kalau korang bukan penggemar apa, bukan penggemar kerang macam Anis, better tak payah makan. Dia punya rasa tu ya Allah. Tahulah. Dia sedap je, cuma
sebab dia punya hanyir tu still ada. Tapi sebelum kukus tu Anis dah basuh dah. Dah basuh kan. Dah basuh, cuma itulah dia punya bau still kuat. Oh ya. Anis, saya minta maaf untuk konten kali ini tak berhasil untuk makan oyster yang banyak. So Anis dapat makan 3 je. So sampai di sini saja konten kali ini. Kalau korang penggemar oyster, komen kat bawah. Kalau korang tak suka pun komen kat bawah. So yeah, I'm so sorry about this content. Sampai di sini saja konten kita kali ini. Don't forget to subscribe, like, comment and share. See you the next content. So nanti Ani akan buat konten lain, konten yang dah tak ada macam ini. Okay guys, bye bye. See you later.